Iya, Chan. Chan buat apa? Hah? Tengok abang. Tengok. Ucen ni minum cucu ni. Ucen ni. 150 nak habis dah. Haus ni. Haus. Ha, tengok pipi dia merah-merah. Oh, kacik. Aduh, kacik. Abang Acan jaga ucen lah. Pipi dia merah-merah kata-kata tu. Ucen tengah cakap abang Acan. Ni tengok muka bulat tu. Semua nak kena garu, nak rasa-rasa. Kan? Ya, ni main-main-main. Nak gigit-gigit lah tu, nak gigit-gigit. Nak sembunyi pakai tangan. Tak nampak. Kau tahu gigit-gigit. Jangan gigit-gigit, minum dulu habis.